Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Ibu ayah, penjaga, waris, murid sekolah rendah Al-Itqan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada 13 sehingga 22 Mac merupakan jadual pentaksiran buku PKPIM untuk semester yang pertama. Dan waktu pentaksiran ini telah pun dipanjangkan waktunya sepanjang kawalan pergerakan. Mungkin ada yang bertanya, apa manfaat daripada buku PKPIM ini? Jadi perlu kita ketahui bersama bahwasanya sistem peperiksaan hanya menjurus kepada kecemerlangan akademik sahaja. Namun pada buku PKPIM ini yang telah disiapkan dari tahun 1 sehingga tahun 6 akan sangat membantu untuk mentaksir pencapaian pelajar secara menyeluruh, meliputi semua aspek pembentukan insan sebagaimana yang tertera pada falsafah pendidikan Islam. Jadi skor yang terdapat pada buku ini juga akan memberikan gambaran yang menyeluruh tentang individu daripada perspektif pendidikan insan yang menyeluruh. Jadi Bapak Ibu sekalian, pentaksiran melalui buku ini juga bertujuan untuk menambah baik akhlak dan adab pelajar agar dapat melahirkan insan musleh, iaitu insan yang memiliki akhlak yang terpuji dan bermanfaat kepada orang lain dan menjadi contoh serta ikutan dan pembimbing pada orang lain. Oke, ada yang bertanya, Muallim, bagaimana cara kita mentaksir buku PKPIM ini? Oke, berikut akan coba kami terangkan sedikit ya bagaimana cara kita mengkonstruk buku PKPIM ini. Jadi buku PKPIM ini akan diberikan kepada murid untuk setiap tahunnya dari tahun 1, 2, 3, 4, 5 sehingga tahun yang ke-6. Okey, kalau merujuk kepada memo yang telah diberikan kepada murid-murid untuk disampaikan kepada ibu dan ayah, ada 4 konstruk yang harus kita taksir. Yang pertama konstruk solat, konstruk amanah dan konstruk kekeluargaan. Pada muka surat tersebut akan ada kod IBP bahagian atas. IBP ni maksudnya ibu bapa. Jadi muka surah yang perlu ditaksir adalah muka surah 4, 5 dan 7 iaitu konstruk solat. Elemen yang ingin kita nilai di situ adalah ikhlas. Kemudian muka surah 12 dan 13 konstruk amanah, elemen yang ingin kita nilai di situ adalah menuntut ilmu dan peduli masyarakat. Kemudian muka surah 16 dan 17 konstruk kekeluargaan, elemen yang ingin kita taksir di situ adalah tanggungjawab terhadap diri. Kemudian muka surah 18 dan 19 masih sama iaitu konstruk kekeluargaan, namun elemen yang ingin kita taksir di situ adalah tanggungjawab terhadap ahli keluarga. Tuan-puan dikehendaki mentaksir pada pentaksiran pertama sahaja, P1 ya, maksudnya pentaksiran pertama, sebab nanti pada semester yang kedua kita ada pentaksiran yang kedua. Okey, ini adalah contoh pada muka surah 4 dan muka surah 5 konstruk solat, iaitu elemen yang ingin kita nilai adalah ikhlas. Jadi arahan di sini perlu kita perhatikan arahan di sini, rekodkan prestasi solat pelajar selama 10 hari berturut-turut semasa cuti sekolah. Jadi kita akan tulis tarikh di sini 10 hari, kemudian hari di sini juga selama 10 hari. Sila tentukan skor bagi pelajar berdasarkan skala berikut. Jadi ini adalah skor dia, kemudian di sini adalah penerangan dia. Okey, contoh pada subuh, hari yang pertama subuh dia tidak bersolat, maka kita tulis kosong kat sini ya. Kemudian pada hari yang kedua dia solat luar waktu kerana tertidur semula atau terleka. Contoh bangun subuh hari kemudian tertidur lagi dan bangun semula pada pukul 7. Kemudian pada pukul 7 tersebut atau pukul 8 tersebut dia melaksanakan solat subuh. Maka di sini kita memberikan skor 1. Kemudian pada hari yang ketiga pun masih sama, maka kita letakkan skor 1. Namun pada hari kedua, hari yang keempat, dia solat dalam waktu setelah diperingatkan. Maksudnya setelah masuk waktu solat subuh, kita peringatkan. Contoh Iwan solat subuh, maka dia pun solat subuh. Maka skor yang kita letakkan di sini adalah 2. Kemudian pada hari yang kelima pun masih sama, maka kita letakkan skor 2 kat sini. Kemudian tiba-tiba pada hari ke-6, 7 dan ke-8 dia solat dalam waktu tanpa perlu diperingatkan. Maksudnya masuk waktu subuh dia terus melaksanakan solat. Maka skor yang kita bagi adalah 3, 3 dan 3 ya. Maksudnya 3 hari berturut-turut dia solat dalam waktu, maksudnya lepas azan kemudian dia solat tanpa perlu diperingatkan, maka kita bagi skor 3. Kemudian tiba-tiba pada hari yang ke-9, hari yang ke-9 dia perlu diperingatkan lagi untuk melaksanakan solat, maka kita letakkan skor 2. Dan tiba-tiba pada hari yang kelima,
dia solat selewat-lewatnya 20 minit selepas azan dan dia mengajak juga ahli keluarga atau orang lain, dia ajak mak ayah dia, adik dia atau kakak dia untuk melaksanakan solat bersama-sama, maka kita letakkan skor 5 di sini. Ya, kalau kita lihat dia punya grafik di sini, maknanya ada peningkatan ya, dari skor 1, 2, 3, kemudian skor 5, maknanya di sini proses pentarbiahan telah berlangsung dengan baik. Kalau anak kita tidak mendapatkan skor 5 di sini pun tak apa ya. Jadi sebab kita sedang mentarbiah dan mentarbiah ini prosesnya agak panjang. Jadi kita letakkan nilai di sini, skor di sini berdasarkan apa yang dia buat. Okey. Kemudian kita jumlah semua di sini, maka hasil yang kita dapatkan adalah 22. Okey, untuk Zuhur, Asar, Maghrib dan Isya, kita cuba buat dengan okey. Zuhur, Asar, Maghrib dan Isya, skor skor yang kami berikan sebagai contoh di sini adalah sama. Jadi semua skor ini 22, 22, 22, kita tambah semua maka menghasilkan jumlah 110. Dan bagaimana kita mencari purata skor ini? 110 ini kita bahagikan dengan 50. Dari mana 50 ini kita dapatkan? 50 dari 50 waktu solat selama 10 hari. Jadi setelah kita bagikan 110 bahagi 50, maka skor yang kita dapat adalah 2.2. Jadi skor konstruk solat untuk elemen ikhlas, anak kita mendapat 2.2. Jadi inilah penerangan untuk konstruk solat ya. Kemudian ibu dan ayah perlu menulis tanda tangan di sini, ibu ayah, kemudian nama dan kemudian tarikh. Yang di sini adalah untuk mentor. Okey, pentaksiran yang kedua ini tidak perlu diisi, nanti kita akan isi pada pentaksiran yang kedua. Jadi buku ini nanti akan diserahkan kepada mentor, kemudian akan diserahkan kepada penolong dan tarbiyah, kemudian setelah disemak semuanya disemak akan dikembalikan semula kepada ibu dan ayah untuk nanti pada semester yang seterusnya kita akan buat pentaksiran yang kedua. Okey, seterusnya adalah konstruk amanah. Konstruk amanah di sini. Okey, konstruk amanah, skor penerangan dia ada kat sini. Skor 1 adalah tidak melakukan walaupun diperingatkan berulang kali. Skor 2 melakukan apabila diperingatkan berulang kali. Skor yang ketiga melakukan apabila diperingatkan sekali. Skor yang keempat melakukan secara istiqomah tanpa diperingatkan. Skor yang kelima menjadi tabiat diri pelajar serta mengajak orang lain untuk melakukannya. Jadi di muka surah 10 ini ada arahan dia, penerangan ini. Kemudian yang perlu kita konstruk adalah pada muka surah yang 11, muka surah 12, sebab muka surah 11 ini akan ditaksir oleh mentor dan pelajar MP ya. Okey, jadi kita lihat muka surah yang ke-12. Aspek kesungguhan. Mengulang kaji pelajaran di rumah. Mengulang kaji pelajaran di rumah. Jadi ibu ayah perlu isi pada konstruk yang pertama sahaja. Konstruk yang pertama sahaja. Jadi mengulang kaji pelajaran di rumah. Kita nak tulis skor dia, kita kena tengok kat sini. Mengulang kaji pelajaran di rumah dia melakukan apabila diperingatkan berulang kali, maka boleh kita letakkan 2. Kalau dia melakukan apabila diperingatkan sekali, kita letakkan 3 dan begitu juga seterusnya. Okey. Kemudian persediaan kerja sekolah, menyediakan pakaian untuk ke sekolah atau aktiviti kurikulum. Kerja rumah, membuat kerja rumah seperti yang diarahkan guru. Jadi semua aspek yang di sini berikut dengan ciri-cirinya. Kita ingin mengisi skor di sini, maka ibu ayah perlu berpandukan pada skor dan penerangan yang ada di muka surah 10. Jadi itu untuk konstruk amanah, elemen yang perlu kita nilai menuntut ilmu dan peduli masyarakat. Kemudian nanti tanda tangan ibu ayah kat sini, nama dan juga kemudian tulis tarikh. Okey, di sini skor semua ini nanti akan kita jumlahkan di sini. Kemudian purata kita akan bahagikan kepada 10 sebab ada 10 item di sini. Okey, nanti akan dapat hasilnya di sini. EPM maksudnya elemen peduli masyarakat. EPM, elemen peduli masyarakat. Okey, seterusnya untuk muka surah yang ke-16 ya. 16 dan 17. Okey, adalah konstruk kekeluargaan. Jadi elemennya adalah tanggungjawab diri atau kita sebut dengan ETD. Elemen
terhadap diri, tanggungjawab terhadap diri. Okey, arahan sama. Kita tengok pada skor dan penerangan. Skor 1 tidak melakukan walaupun diperingatkan berulang kali. Skor 2 melakukan apabila diperingatkan berulang kali. Okey, contoh kita tengok di sini aspek dia adalah bangun awal. Bangun tidur sebelum azan subuh. Anak kita mendapat contoh bangun tidur sebelum azan subuh, anak kita melakukan apabila diperingatkan sekali. Diperingatkan sekali, dia sudah boleh bangun sebelum azan subuh. Contoh sebelum tidur diperingatkan. Kemudian pada masuk waktu subuh dia boleh bangun walaupun hanya diperingatkan sekali, maka kita letakkan skor 3. Kemudian aspek kebersihan gigi. Ciri-ciri adalah menggosok gigi sekurang-kurangnya 2 kali sehari. Anak kita melakukan secara istiqomah tanpa perlu diperingatkan, maka kita tulis skor dia adalah 4. Kebersihan kuku, memotong kuku setiap minggu. Anak kita melakukan apabila diperingatkan sekali, maka kita letakkan skor 3. Begitu juga dengan kebersihan rambut, badan, penampilan diri, jaga pemakanan, jaga minuman, kesihatan jasmani. Contoh kesihatan jasmani, bersenam atau bermain untuk menjaga kesihatan. Menjadi tabiat diri pelajar dan mengajak ahli keluarga atau orang lain untuk melakukannya, maka kita letakkan skor 5. Setelah dijumlah semua ini, maka mendapatkan jumlah skor dia adalah 30. Maka 30 kita bagikan kepada 10 item ini, maka mendapatkan purata dia adalah dapat 3. Kebahagiaan terakhir yang perlu dikonstruk oleh ibu dan ayah adalah muka surah 18 dan muka 19. Okay, jadi elemen dia adalah tanggungjawab terhadap ahli keluarga. Elemen dia adalah tanggungjawab terhadap ahli keluarga. Konstruk masih konstruk kekeluargaan. Kalau yang tadi adalah tanggungjawab terhadap diri, maka yang terakhir ini adalah tanggungjawab terhadap ahli keluarga. Okey, skor dia sama, 1, 2, 3, 4 dan 5. Kemudian penerangan dia pun sama. 1 untuk tidak melakukan walaupun diperingatkan berulang kali, 2 melakukan apabila diperingatkan berulang kali, 3 melakukan apabila diperingatkan sekali, 4 apabila melakukan secara istiqomah tanpa perlu diperingatkan, 5 menjadi tabiat diri pelajar dan mengajak ahli keluarga dan juga orang lain untuk melakukannya. Jadi di sini contoh dia aspek ketaatan menunaikan suruhan ibu bapa. Jadi kalau anak kita suruh, kemudian dia melakukan apabila diperingatkan sekali, maka konstruk yang kita berikan adalah, skor yang kita berikan adalah 3. Maka kita tulis 3 pada bahagian konstruk yang pada semester yang pertama. Dan begitu juga dengan adab bercakap, rendah diri, sehingga berjimat cermat. Kemudian sampai kat sini, kemudian aspek yang ke-11, item yang ke-11, mengajak keluarga berakhlak Islam. Di sini kita tengok dia punya ciri-ciri mengajak dengan kasih sayang, mengguna perkataan yang baik. Kemudian aspek seterusnya adalah memupuk sikap sedia membantu di kalangan ahli keluarga. Jadi kita tengok bagaimana sikap dia ketika di dalam keluarga, apakah dia sedia membantu ahli keluarga. Ciri-cirinya mengajak ahli keluarga untuk saling membantu. Kemudian yang kedua adalah menjadi contoh dengan sikap sedia membantu. Jadi kita akan jumlahkan semua skor dia di sini, kemudian kita bagikan menjadi 14. Jadi ada 10 di sini, 11, 12, 13 dan 14. Jadi skor dia di kat sini, kemudian skor besar itu kita bagikan kepada 14, maka kita akan mendapat purata skor ETK, maksudnya elemen terhadap keluarga. Kemudian ibu bapa perlu tanda tangan di sini, meletakkan nama, kemudian tarikh. Kalau ada catatan penambahbaikan untuk murid kita, untuk anak kita yang perlu disampaikan kepada mentor dia atau kepada murabi dan murabiah dia, maka ibu ayah boleh menambahkan catatan di sini. Jadi ibu dan ayah sekalian, jadi matlamat sebenarnya dari pentaksiran buku PKPIM ini adalah untuk membolehkan pelajar menghayati sepenuhnya hasrat dan masuk setiap konstruk sebagai amalan harian tanpa pengawasan. Jadi matlamat yang ingin dicapai adalah murid mampu mengamalkan tanpa pengawasan sebagai aplikasi dari pembentukan 10 ciri kepribadian Muslim atau yang kita sebut dengan muasafat tarbiyah. Jadi buku ini ibu ayah sekalian sebenarnya menjadi
membantu kita untuk mentaksir anak-anak kita di rumah. Jadi ibu ayah mentaksir mereka di rumah, kemudian guru-guru pun, muallim dan muallimah mentaksir mereka di sekolah. Jadi kami sangat yakin apabila ibu ayah kemudian bekerja sama dengan guru-guru, muallim, muallimah di sekolah, insya-Allah kita akan lebih memudahkan lagi proses pentarbiahan untuk anak-anak kita yang kita hantar mereka sekolah di sekolah rendah Al-Itqan. Jadi 10 muasafat yang ingin kita capai ini adalah 10 muasafat yang ingin kita capai. Yang pertama, anak-anak kita harapkan selepas saja keluar dari Al-Itqan, dia memiliki akidah yang mantap, ibadahnya betul, akhlaknya baik, kemudian pandai hidup berdikari, mempunyai pengetahuan yang luas, mempunyai jasmani yang kuat, mampu melawan hawa nafsu, kemudian teratur dalam urusannya, kemudian bersiplin dengan waktu, dan yang terakhir adalah bermanfaat untuk orang lain. Jadi kalau kita tengok 10 ciri muasafat tarbiyah ini, yang 9 ini untuk diri mereka sendiri, dan yang satu ini adalah untuk orang lain. Jadi demikian ibu dan ayah sekalian penerangan untuk bagaimana kita mentaksir buku konstruk PKPIM. Harapnya waktu yang diberikan sekarang ini, tempoh untuk kita PKP, harap ibu dan ayah dapat menggunakan waktu tersebut untuk bersama-sama kita mentaksir anak-anak kita di rumah. Kemudian setelah buka sekolah nanti, kita boleh menyerahkan buku tersebut kepada muallim dan muallimah di sekolah. Jadi itu saja daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.